peserta pertandingan akhir tilawah Quran Karnival Cuti Sekolah Peringkat Kebangsaan bagi tahun 2020 serta para penonton yang hadir pada hari ini. Alhamdulillah, setinggi ucapan syukur kita panjatkan kehadirat Ilahi kerana dengan limpah rahmat dan izinnya, pada petang ini kita dapat bersama-sama dalam pertandingan akhir tilawah Quran Karnival Cuti Sekolah Peringkat Kebangsaan anjuran An-Nur Quranic Center dengan kerjasama Teens Outreach Camp. Saya bagi pihak jawatan kuasa pengelola pertandingan mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebelum kita menyaksikan pertandingan, izinkan saya memperkenalkan barisan hakim yang akan mengendalikan pertandingan kita pada hari ini. Diperkenalkan Ustaz Dr. Anwar bin Hasin selaku Hakim Taranum yang merupakan Pensyarah Kanan Fakulti Pengajian Quran dan Sunnah Universiti Sains Islam Malaysia dan juga merupakan Johan Majlis Tilawah Al-Quran Peringkat Kebangsaan pada tahun 2013. Seterusnya, Ustaz Muhammad Hafiz Batubara bin Mansyuruddin selaku Hakim Tajwid merupakan Hakim Tilawah MTQSS sejak tahun 2011 sehingga kini dan juga merupakan Johan Majlis Tilawah Al-Quran peringkat daerah Sipitang, Sabah tahun 2019. Seterusnya, Ustaz Muhammad Syaiful Azlan selaku Hakim Fasohah merupakan Presiden Pertubuhan Ashabul Qura Sabah dan juga finalis MTQ peringkat negeri Sabah. Seterusnya, Ustazah Nur Suhaiza Chulan selaku Hakim Suara merupakan Johan Qariah Majlis Tilawah Quran peringkat wilayah persekutuan pada tahun 2015 dan 2017. Dan seterusnya, Ustazah Hajah Nur Azra selaku Hakim Taranum yang kedua merupakan Johan Tilawah peringkat Asian tahun 2017, Johan Tilawah Antarabangsa 2016 dan juga merupakan Johan Tilawah peringkat antarabangsa pada tahun 2010 dan 2016. Selamat datang diucapkan kepada barisan hakim. Sebelum saya memulakan majlis, saya ingin menerangkan beberapa peraturan pertandingan. Peserta diberi masa selama 8 minit untuk memperdengarkan bacaan mereka. Masa akan mula dikira ketika peserta memulakan bacaan. Loceng amaran pertama akan dibunyikan pada minit yang ketujuh. Loceng amaran terakhir akan dibunyikan pada minit yang ke-8. Peserta perlu segera habiskan bacaan dalam tempoh 30 saat selepas loceng terakhir dibunyikan. InsyaAllah, tanpa melengahkan masa, saya mempersilakan peserta pertama iaitu Adik Nur Ain Salsabila binti Muhammad Syafi'i untuk memperdengarkan bacaan Al-Quran pada surah Maryam bermula ayat ke-40. Majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا
لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ وَلَا يُغْنِي عَنكَ شَيْئًا يَا قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك لئن لم تنته لأرجمنك إنك واهجرني مليا قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ربي سقيا
فَلَمَّا اعْتَزَلَهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَكُلًّا جَعَلْنَا نَبِيًّا. وَوَهَبْنَا لَهُم مِّن رَّحْمَتِنَا وَجَعَلْنَا لَهُمْ لِسَانَ صِدْقٍ عَلِيًّا. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Begitulah tadi bacaan daripada adik. Maaf, buzzer habis masa. Begitulah tadi bacaan daripada adik Nur Ain Salsabila binti Muhammad Syafi'i yang merupakan wakil daripada Sekolah Menengah Agama Persekutuan Labu. Seterusnya, saya mempersilakan peserta kedua iaitu adik Cik Habibur Rahman bin Cik Sazali untuk memperdengarkan bacaan Al-Quran pada surah Al-Furqan bermula ayat 61. Majlis mempersilakan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا ۖ
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل إن الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون وإذا مروا باللغو
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Begitulah tadi bacaan daripada adik Cik Habibur Rahman bin Cik Sazali. Seterusnya, peserta yang ketiga iaitu adik Nurul Hazirah Atika binti Fazilah. Untuk memperdengarkan bacaan Al-Quran pada surah Al-Waqi'ah bermula ayat 1. Adik Nurul Hazira sudah bersedia? Kita beri masa untuk peserta bersedia. Ya, bunyi buzzer kuat. Okey, baik, kita tunggu. Kita beri masa 2 minit untuk adik Hazira. Dan juga masa untuk para juri menulis markah untuk para peserta. Juri pun terkejut dengar buzzer. Panggil peserta lain dulu barangkali. Sekejap ya, kita tunggu adik Hazira. Ustazah Fatin mungkin boleh pastikan adik Hazira bersedia.
Mungkin selingan daripada Dr. Anwar sikit. Boleh juga tu? Ah, boleh Ustaz? Dipersilakan Dr. Anwar. Sementara kita tunggu adik. Tak boleh. Tak boleh anak-anak tidur. Bagi Ustaz Hafiz lah. Baik, memandangkan adik Hazira mengalami sedikit masalah teknikal, jadi kita akan panggil peserta lain terlebih dahulu. Adik Arash bersedia di talian? InsyaAllah, bagi saya masih 1 minit sekejap. Okey, baik. 1 minit. Adik Arash bersedia? InsyaAllah. Baik, insyaAllah seterusnya saya mempersilakan peserta kedua, adik Muhammad Arash Akashah bin Faizal untuk memperdengarkan bacaan Al-Quran pada surah Al-Isra bermula ayat ke-18. Majlis mempersilakan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما ولا تنهرهما وقل لهما قولا واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baik, terima kasih. Demikian tadi bacaan daripada adik Arash Akashah bin Faizal mewakili Sekolah Agama Menengah Tinggi Sultan Hisamuddin. Seterusnya, majlis mempersilakan peserta yang ketiga iaitu adik Dayang Sofia binti Bidin untuk memperdengarkan bacaan Al-Quran pada surah Al-Anfal bermula ayat 1. Adik Dayang Sofia sudah bersedia? Sudah, Ustazah. Baik, insyaAllah. Peserta keempat. Peserta keempat ke kita? Peserta keempat kan? Surah Al-Anfal bermula ayat 134. Ayat 1. Ayat 1. Surah Al-Anfal bermula ayat 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن إنما المؤمنون
Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Kama أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون كأنما يساقون إِلَى الْمَوْتِ وَهُمْ يَنْظُرُونَ وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى Sadaqallahul Azim. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih adik Sofia, adik Dayang Sofia, mewakili Sekolah Menengah Sains Dungun atas bacaan sebentar tadi. Seterusnya dipersilakan peserta yang keenam, adik Nurul Hazirah Atikah binti Fazilah, untuk memperdengarkan bacaan Al-Quran pada surah Al-Waqi'ah bermula ayat 1. Adik Nurul Hazirah sudah bersedia? Baik, majlis mempersilakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah. Laisa li waqa'atiha kadhibatun khafidhatun rafi'ah. Idza rujjatil ardu rajjan bussati al-jibalu bassa. Fakanat haba'an munbatha. وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون السابقون أولئك المقربون. في جنات ثُلَّةٌ مِّنَ الْأَوَّلِينَ وَقَلِيلٌ مِّنَ الْآخِرِينَ عَلَى سُرُرٍ موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون.
بأثواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baik, terima kasih di atas bacaan adik Nurul Hazira sebentar tadi mewakili Sekolah Menengah Agama Arabiah Keluang. Seterusnya, dipersilakan peserta terakhir iaitu adik Muhammad Daniel Haziq bin Zanizam untuk memperdengarkan bacaan Al-Quran pada surah Al-Hajj bermula ayat 38. Adik Daniel sudah bersedia? Adik Daniel Haziq sudah bersedia? Okey, ada masalah teknikal. Baik, kita bagi masa 2 minit untuk adik Daniel bersedia.
Maka apa? Apa? Adik Daniel sudah bersedia di talian? Okey. Hello. Daniel? Okey. Masih lagi masalah teknikal. Ya. Yeah. Kita tunggu lagi satu minit. Boleh ya, para juri? Maaf atas masalah teknikal yang berlaku. Okey, baik. Adik Daniel Hazim sudah bersedia? Insya Allah boleh. Boleh. Okey, jadi insya Allah majlis. Boleh saya jelas ya? Jelas, jelas. Baik. Majlis mempersilakan. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور هم ظلموا وإن الله على Okey, adik Daniel menghadapi masalah teknikal sekali lagi. Okey, dia sudah. Hello. Boleh teruskan Daniel. Alladzina ukhriju min diyarihim bighairi haqq إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهد قيمت صوامع وبيع وصلوات
لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا Oke, maaf adik Daniel Haziq. Bacaan tadi terputus-putus disebabkan masalah internet. Jadi, atas permintaan juri, adik Daniel. Baik, adik Daniel mengalami masalah teknikal dan tidak dapat meneruskan bacaan. Jadi insya Allah nanti pihak juri akan berbincang berkenaan status adik Daniel sebentar tadi. Okey, jadi insya Allah adik Daniel tadi merupakan peserta terakhir. Pihak AJK akan maklumkan di belakang tabir berkenaan status adik Daniel Haziq. Demikian tadi bacaan yang sempat dibacakan oleh adik Muhammad Daniel Haziq bin Zanizam yang merupakan wakil daripada Sekolah Menengah Sains Selangor. Dengan berakhirnya bacaan daripada peserta terakhir tadi, maka berakhirlah pertandingan tilawah Al-Quran Karnival Cuti Sekolah Peringkat Kebangsaan bagi tahun 2020. Kami dari pihak penganjur mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan ribuan terima kasih kepada para hakim yang sudi meluangkan masa pada petang ini untuk kita bersama-sama menjayakan majlis ini.
Tahniah dan juga ribuan terima kasih kepada peserta yang telah bertanding dari peringkat awal sehingga ke peringkat akhir. Semoga Allah SWT memberikan kejayaan kepada anda semua. Tidak lupa juga kepada penonton yang menyokong program Karnival Cuti Sekolah pada tahun ini. Saya mewakili pihak penganjur memohon maaf jika terdapat banyak kekurangan sepanjang kami menjalankan program ini. Untuk makluman, keputusan bagi pemenang pertandingan tilawah Al-Quran akan diumumkan melalui platform social media, Instagram dan juga Facebook, Teens Outreach Camp. Sekian, dan juga social media An-Nur Quranic Center. Sekian daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.